Perintah Berkurung membabitkan perairan 7 daerah di Zon Selamat Pantai Timur Sabah S-Zone yang berakhir esok dilanjutkan sehingga 24 Julai ini. Kawasan itu ialah perairan Beluran Sandakan, Kinabatangan, Lahad Datu, Kunak Sempurna dan Tawau. Pesuruh Jaya Polis Sabah Dato' Idris Abdullah berkata, perintah dari 6 petang hingga 6 pagi itu menghendaki penduduk yang tinggal di kawasan terlibat agar berada di rumah. Manakala orang luar tidak dibenarkan memasuki atau berada di kawasan tersebut dalam tempoh berkenaan. Menurutnya, perintah berkurung itu diteruskan bagi memastikan kawasan perairan terlibat tidak diceroboh pengganas. Ia mampu mengancam keselamatan penduduk termasuk penyelidik antarabangsa serta pelancong asing yang berada di Pulau Peranginan. Terdapat maklumat kumpulan yang menjalankan kegiatan penculikan untuk dapatkan tebusan dan kumpulan Abu Sayyaf masih cuba menceroboh ke kawasan ini untuk melakukan penculikan serta lain-lain jenayah rentas sempadan.